boleh roh habis hutan ni. Kuat. Roh habis hutan ni saya tengok ngamai ko. Ko tukar naik pak tu mai. Ko makumpun lah sangkai taruh ni dia dekat. Taruh dekat tu ko makumpun lah. Itu ah. Tawa Elvita. Ko ya lift eh asing bari tu mau tua. Eh saya nak makumpun ko. Ini makumpun ko. Ini boleh rindu atau manika tu ko kita merah. Kolkulita, asing dar ngamuk tu kan? Ini saya nama aku buku. Sangai puasan cuma kerja kami nak foto. Ya, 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 ya. Ini tu kan drama tu, sama dengan tu yang kami sedih. Ya, mata dengan cara foto lalu tu. Angin muka, angin muka.